Oke, Ilham. Hai guys, ada berita gembira untuk anda. Yang mana channel YouTube Kereta Alam dah nak capai 1000 subscriber. Jadi, bagi menghargai subscriber YouTube channel Kereta Alam, saya nak buat kontes untuk anda. Yang mana kontes ini, saya nak 100 orang yang bertuah untuk membuka akaun saham di Bursa Malaysia melalui broker CIMB Investment secara percuma. 100 orang saja. Bukan itu sahaja tuan-tuan. Kami daripada tim CIMB Investment akan guide anda bagaimana membuat keuntungan di Bursa Malaysia. Jadi nak tak nak? Kalau nak, syaratnya mudah saja tuan-tuan. Anda hanya sharekan mana-mana link di YouTube channel Kapten Alam, di Facebook anda, dan tag rakan-rakan anda seramai mungkin. Dan jangan lupa tag Facebook saya, Putra Nur Shah Alam, dan saya akan monitor siapakah yang bertuah itu. Dan tunggu apa lagi? Share lah sekarang. 1, 2, 3. Selamat hari jadi. Apa? Masuklah. Tak ada masalah pun. Bayi pa saya. Tonggol. Tak. Anak tak ni. Baru 2. Nanti 3. Baru 2. Nanti 3. Nanti 3. Guys. Ini dia.